Baik, Perintah Kawalan Pergerakan telah memasuki fasa kedua bermula dari 1 April sehingga 14 April ini. Jadi bagi mengetahui dengan lebih lanjut berkenaan penguatkuasaan di tahap kedua ini, bersama saya adalah Ketua Polis Negeri Sembilan sendiri, iaitu Datuk Muhammad Mayusof. Apa khabar, Datuk? Baik, alhamdulillah. Okey, Datuk, kalau boleh tahu apa bagaimana Datuk melihat keseriusan orang di Negeri Sembilan ni apabila memasuki PKP di fasa kedua ni? Okey, hari ini merupakan hari kedua lah. Kedua, fasa kedua ini, saya apa yang saya dapat lihat di Negeri Sembilan ini, masyarakat mula sedarlah pengetahuan ataupun maklumat tentang perkara ini mungkin dah disampaikan, dah sampai ke seluruh Negeri Sembilan lah, saya rasa kan. Kalau kita tengok di belakang kita ni pun ada banner menyatakan bahawa Seremban merupakan zon merah. Ini sebagai amaran lah kepada penduduk-penduduk Seremban terutamanya, dan mungkin juga penduduk-penduduk daripada daerah-daerah lain, supaya kekallah duduk di rumah. Kita dah tahu yang Seremban ni merupakan zon merah, janganlah masuk Seremban dan janganlah keluar pada Seremban. Jadi saya harapkan mesej-mesej seperti ini telah sampai kepada semua masyarakat di Negeri Sembilan ini supaya terus mematuhi Perintah Kawalan Pergerakan ini. Dah pasal kedua dah, tak ada alasan lagi kalau cakap tak tahu. Orang asli di Negeri Sembilan ni pun saya rasa dah tahu. Tak mungkin masyarakat yang ada di daerah Seremban ataupun daerah-daerah yang dekat dengan bandar ini tak faham tentang perkara ini. Baik, Datuk. Ketua Polis Negara ada menyatakan pihak PDRM meminta bil elektrik atau bil air bagi membuktikan orang ramai di mana mereka tinggal. Kerana di luar sana ramai yang alamat di MyCard dan tempat kediaman tidak sama. Jadi bagi Datuk, apa alasan mereka untuk tidak akur pada perintah PKP ini, dan sedangkan perkara ini kita perlu untuk putuskan rantaian COVID-19? Okey, ini alasan-alasan pertamanya saya nak sebutkan pasal polis minta rujuk dengan bil-bil api dan elektrik ataupun air. Ini bukan ada isu lah. Ini salah satu cara bagaimana kita nak pastikan yang mereka tu betul-betul mempunyai alasan yang kukuh. Tapi apa yang saya lihat sini, ada juga masih setengah masyarakat ini, perkhidmatan tu sepatutnya boleh didapat di Seremban. Contoh, nak berbelanja di pasar-pasar raya ataupun pasar-pasar mini di luar pada Seremban. Tak perlu, kat sini pun sudah cukup. Begitu juga orang daripada Rembau dan sebagainya, tak perlulah datang untuk mendapat perkhidmatan. Contoh, nak dapatkan perkhidmatan perubatan sekalipun, kalau setakat nak pergi klinik biasa, di Rembau dah ada klinik, di Seremban pun dah ada klinik. Tak perlulah pergi ke klinik swasta luar daripada Seremban ataupun luar daripada Rembau. Ini antara alasan-alasan yang diberikan. Tapi kita tidaklah begitu rigid. Kita ada kuasa berbicara. Tapi dalam peringkat fasa kedua ini, kita lihat beberapa sekatan lagi. Lebih strict lagi perkara ini, supaya kita dapat pantau, dan kita harapkan masyarakat Negeri Sembilan akan terus patuh pada perintah kawalan pergerakan ini, sebab kita tahu di Seremban ini merupakan zon-zon merah. Jadi saya nasihatkan kepada penduduk-penduduk di luar pada Seremban ini supaya tidak masuk ke Seremban tanpa sebab dan alasan yang tertentu, dan begitu juga penduduk-penduduk Seremban janganlah bawa apa yang ada di Seremban ini keluar pada kawasan Seremban. Kalau ini berlaku, kita nak putuskan rantaian tu jadi makan masa. Kalau semua patuh, insyaAllah lah. Dan saya, pemerhatian saya pada setakat hari ini, lebih kurang 97% masyarakat Seremban ni ataupun masyarakat Sembilan telah patuh. Walaupun ada beberapa tangkapan tambahan. Semalam saja kita tangkap 22 orang. Dan hari ini sejumlah sepanjang tempoh PKP ini 169 orang telah ditangkap di Negeri Sembilan dan melibatkan 59 kes. Jadi saya harap itulah kesedaran ataupun mesej yang saya nak sampaikan kepada masyarakat Negeri Sembilan. Terima kasih. Terima kasih banyak, Datuk. Baik, sekian saja dahulu lintas langsung dari Negeri Sembilan selaras dengan Perintah Kawalan Pergerakan. Stay at home, duduk di rumah, jangan keluar. Kembali ke Angkasa Puri.